tanah adalah sebuah servis apartmen yang beralamat di Apartmen Servis J. Dupion Jalan 956,000 Kuala Lumpur, harga rezap RM567,000. Motion start in count of 3. Auction started. First calling. RM567,000 by the only bidder. Second calling. Final call. No more bid. Dijual harga rezap RM567,000 to the only bidder EB36233.